Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minasan konbanwa. O genki desu ka? Apa khabar semua? Okey. So alhamdulillah bersama juga sensei pada malam ini kita live di page Cakap Jepun dan terima kasih banyak-banyak kepada yang tengah join live bersama sensei. Yang baru join live bersama sensei, jangan lupa untuk komen yosh kat bawah sama ada korang dengar ke tak suara sensei. Kalau dengar, cakap dengar. Kalau tak dengar, cakap tak dengar kat bawah supaya sensei tahu. Okey, so hari ni dah masuk 11 Ramadan. Kita dah 11 Ramadan, sensei dah 12 kan. Masuk terawih yang ke-12 pada malam ini. Semua orang okey, alhamdulillah. Macam mana? Adakah semua orang hari ni dah start bekerja ataupun masih lagi work from home? Okey. So, hari ni korang buka puasa apa kepada yang beragama Islam? Buka puasa dah habis ke? Okey, yang tengah baru je nak start Faiz. Okey. So yang join live bersama sensei, terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa untuk klik like and share video ini supaya lagi ramai orang dapat manfaat live bersama sensei pada malam ini. Okey, Muhammad Mujahid, konbanwa, konbanwa. Faiz Rashdi dah habis ke? Baru nak start. Baru nak start. Okey, Yosh dengar. Okey, so terima kasih yang join live bersama sensei pada malam ini. Sensei tak dapat tengok apa orang dengan. Okey, 21 orang yang tengah join. Christopher Chang, konbanwa, konbanwa. Ngah Diman, konbanwa. Yosh ready. Okey. Yes, kita dah ikut sensei 11 Ramadan malam ni. So still terawih yang ke-12 kalau 11 Ramadan kan. Okay, so ada yang cakap buka puasa dengan roti john. Okay, yang lain buka puasa dengan apa tadi? Sensei hari ni makan makaroni. Yes, roti john semalam. Order dekat online. Sekarang ni semua online, tak pergi bazar pun. Semalam dua lepas sensei order online je roti john tu. Okay, yang tengah live bersama sensei, terima kasih banyak-banyak. Malam ni topik cukup menarik. Sensei akan live teleconference. Dia punya tajuk adalah anda tanya sensei jawab. So siapa yang nak tanya live bersama sensei secara live, sensei ada sediakan link sebenarnya dekat bahagian atas post ni. Korang boleh tekan link tu ataupun korang boleh tekan link tu dan korang akan bersama dengan sensei live. So boleh tanya apa saja soalan. Selama ni komen kat bawah aja kan. Hari ni kita akan buat special sikit. So anda boleh tanya sensei dengan tekan link di bahagian description live pada malam ini. Ataupun korang boleh tekan link yang sensei akan pin dekat bawah ni nanti. Sensei akan pin. Tekan je link ni nanti. Lepas tu korang boleh bersama-sama dengan sensei pada malam ini. Okay. So ramai ada yang cakap buka puasa nasi lemak, nasi kandar dan sebagainya. Alhamdulillah masih lagi dapat berpuasa. Okay. So malam ini memang cukup sensei nak buka open to table. Jika ada apa-apa soalan korang boleh tanya. Kalau nak join sensei live, tekan je link tu. Akan sensei akan invite anda live bersama sensei pada malam ni. Ini lain sikit kita punya live malam ni. Kita panggil teleconference, live teleconference. Okay, alhamdulillah yang join live bersama sensei pada setiap hari Isnin kita akan bersama, biasanya pukul 9 sampai pukul 10. Tapi disebabkan pada bulan Ramadan ini sensei akan live insyaAllah pukul 9.30 hingga pukul 10.30 dalam masa 1 jam lah. Okay, so yang baru join pun jangan lupa untuk tag kawan-kawan yang nak belajar bahasa Jepun, yang baru je nak belajar bahasa Jepun, supaya lagi ramai orang dapat manfaat dan sempena Ramadan yang mubarak ini boleh tambah lagi kepala anda. Okay, terawih tak tadi? Sensei pun alhamdulillah terawih bersama dengan wife sensei. Tak pernah pergi, first time terawih malam ni, malam ni pula sepanjang bulan puasa tahun ni dengan wife sensei. Okay, so Muhammad Syarul, Muhammad Syarul Nizam, okay, dia makan nasi lemak di Iskandar. Okay, yang lain macam mana buka puasa apa tadi? Okay, so live pada malam ni sensei akan menjawab sebarang persoalan kepada anda dan di pertengahan live dan juga di akhir live malam ni sensei ada pengumuman yang sangat-sangat penting yang special untuk siapa yang join live daripada awal sampai akhir. So orang yang berjaya dia akan start dan dia akan habiskan live tersebut sampai ke akhirnya. Okay. So
Sensei open table, open kepada anda semua. Ada apa-apa soalan nak tanya Sensei pada malam ini? Boleh tak? Komen dekat bahagian bawah. Sensei akan pinkan soalan anda jika ada sebarang pertanyaan ataupun sebarang soalan. Okey. Malam ini live memang special. Kalau korang nak tanya soalan, korang boleh tekan link yang Sensei dah pinkan tu. Anda akan di-invite live bersama Sensei pada malam ini. Okay, so sementara nak tunggu korang tanya, anda semua tanya soalan Sensei pada malam ini, Sensei akan share beberapa soalan. Ini soalan ini yang ditanya oleh Sensei masa dalam Instagram. Sensei ada post dekat Facebook dan juga ada post juga dekat Instagram tentang soalan-soalan ini. So Sensei akan share kepada anda soalan-soalan yang ditanya oleh Sensei dalam daripada Instagram. So kalau ada persoalan juga pada malam ni live bersama Sensei, korang boleh tanya soalan. Okay, so ini soalan pertama pada malam ini. Sensei nak cuba invite dia join live bersama Sensei, tapi ada yang tak available. Kalau siapa yang nak join live bersama Sensei, tekan je link yang Sensei pin tu. Korang akan live bersama Sensei pada malam ini. Okay, so soalan yang pertama yang diajukan kepada Sensei pada malam ini, Sensei belajar Jepun macam mana? Berapa lama belajar? Bermula di mana? Bermula macam mana? Okey, ini soalan ni daripada soalan yang yang tanya soalan Sensei ni adalah daripada N_Haida 99. Yes, 99. So soalan ni ditanya, tak berapa nampak Sensei punya nama, dia punya nama kat tepi tu. Okey, tak apa, it's okay. So ini soalan ditanya oleh Sensei pada ni. Okey, N_Haida 99. Okey, Sensei belajar bahasa Jepun berapa lama? Okey, Sensei start belajar bahasa Jepun pada tahun 2006. Yes, 2006, lepas SPM Sensei belajar bahasa Jepun 2006 hingga 2008 dekat Ambang Asuhan Jepun. Dia punya satu rancangan Luis Policy tu, rancangan RPKG, RPKG. Saya dah lupa apa ni. Sensei tahu short form dia. Rancangan khas RPK Jepun. Rancangan pergi, rancangan apa lah, P, dah lupa dah, RPKG khas tu Jepun. Apa PKG? Okay, so Sensei belajar 2006 sehingga 2008. Masa tu Sensei start belajar bahasa Jepun untuk buat persediaan macam kat A-level ke Jepun, ambil bahagian engineering. So Sensei 2 tahun dekat Jepun, dekat UM tu, Malaya, sebenarnya Jepun, belajar bahasa Jepun, fizik, chemistry dan juga matematik dalam bahasa Jepun dan juga bahasa Jepun. Lepas tu Sensei join live tapi tak tunjuk muka. Boleh, Sensei akan hide muka anda. Okay, so lepas tu Sensei juga masa lepas 2008, Sensei fly ke Jepun, pergi Nagoya University. Nagoya University ni dia berada di tengah-tengah di antara Tokyo dan juga Osaka, tengah-tengah. Dan di situ Sensei selama 4 tahun dekat Jepun. Sensei ambil electrical electronic engineering, kan, lain kan. So dah kira total Sensei belajar bahasa Jepun tu 6 tahun. Yes, 6 tahun. Dan sekarang pun masih belajar. 2008, so sekarang dah 2020, so 12 tahun lah. Okay, so kenapa, macam mana Sensei mula belajar tu? Sebab Sensei buat persediaan untuk ke Jepun, fly ke Jepun, bagi engineering. So itu soalan yang pertama, yang rancangan pengajian khas ke Jepun. Yes, arigato gozaimasu Wafi Sensei. Okay, so yang nak join live bersama Sensei, anda boleh tekan je link yang Sensei pin tu. Sensei akan jawab soalan anda, boleh tak? Okay, boleh join live bersama Sensei. Sensei akan invite live bersama Sensei pada hari ini. So itu soalan yang pertama. Jika anda ada apa-apa sebarang soalan juga, anda boleh komen dekat bahagian komen ataupun tekan link. Malam ni Sensei akan open live dan dalam pukul 10 nanti Sensei akan share satu perkara yang sangat menarik kepada anda. So wajib stay sampai tengah dan juga akhir-akhir ni pun Sensei ada perkara yang nak share kepada anda yang sangat-sangat menarik. Okay, so itu soalan pertama. Soalan pertama, kita start dengan soalan kedua. Tak ada soalan lagi, komen je kalau ada apa-apa soalan. Bahasa Jepun ke, mengenai Jepun ke,
Kalau sensei tak boleh jawab, sensei akan invite orang yang pakar untuk jawab soalan pada malam ni. Okey, ini soalan kedua daripada Muiz. Dia tanya sensei, belajar huruf Jepun dulu atau belajar cakap dulu? Okey. Sensei tanya dekat korang, perlu ke kita belajar huruf Jepun dulu atau perlu ke kita belajar cakap Jepun? Boleh buka cover muka masa live. Boleh pakai topeng pun boleh. Kalau ada topeng Ultraman pun boleh. Okey. Belajar, okey, Wafi sensei bertanya bagaimana pengalaman berpuasa Jepun. Okey, nanti sensei akan jawab. Benda tu sensei dah jawab last week, tak apa, nanti sensei akan jawab lagi sekali. Okey, sensei jawab soalan yang kedua juga pada malam ni. Dia cakap, soalan dia, belajar huruf Jepun dulu atau belajar cakap dulu. Okey, so ini sebenarnya bergantung kepada mazhab masing-masing. Oh, belajar bahasa Jepun pun ada mazhab juga eh. Okey, sebenarnya apabila anda nak belajar bahasa Jepun dekat cakap Jepun, dan sensei selalu je bagi tahu dekat dengan student-student cakap Jepun yang nak belajar bahasa Jepun, anda perlu start dengan gerakkan otot-otot mula anda atau gerak bercakap dulu. Lepas tu baru belajar bahasa Jepun. Sebab tu silibus dekat cakap Jepun, kami tekankan anda untuk hafal perkataan-perkataan Jepun. Lepas tu cuba applykan perkataan-perkataan tersebut, ayat-ayat tersebut dalam kehidupan seharian. So topik yang belajar, kita akan start dengan macam nak kenalkan diri dulu. Lepas tu macam nak kenalkan family. So benda tu akan very relate dengan hidup kita tau. Memang kita akan guna. Kalau kita jumpa orang Jepun, kita mesti akan kenalkan diri, betul tak? Lepas mesti kita akan cerita pasal family. Dan kita pun akan tanya soalan family dia, betul tak? Kawan Jepun tersebut. Kalau kita kerja kat company Jepun ke, dengan boss ke, dengan kawan Jepun, perkara yang sama. Lepas tu mesti dia akan tanya, suka makan apa, nak makan apa, nak makan dekat mana. So silibus dicakap Jepun, kami memang buat kepada daily conversation. Dari benda yang senang, baru akan belajar soalan. So itu bagi sensei basic. Sebagai contoh yang sensei buat contoh kan, masa anda kecil-kecil tu, masa baby lahir dulu masa kecil, adakah budak-budak tu lahir setahun, dua tahun, susu A, ni A, ni B, ni C, ni D, terus masuk huruf? Sensei rasa tak. Mesti dia akan dengar mak dia cakap, ayah dia cakap, cuba sebut apakah perkataan baby yang akan sebut. Bagi mesti orang akan ingat lah perkataan bayi tersebut first, apakah perkataan dia, adakah emak ke, ayah ke, ibu ke, ataupun perkataan lain kan. So dia tak belajar A, B, C, D, dia akan belajar dengan perkataan. So bila nak start belajar, bagi sensei anda perlu start dengan menghafal perkataan-perkataan Jepun yang perkataan yang senang. Mungkin anda boleh hafal 10. Ada orang cakap kalau korang dah hafal 1000 perkataan, korang dah boleh bercakap bahasa tersebut. So untuk bahasa Jepun, cuba hafal perkataan 1000 perkataan Jepun dulu. 100 pun sensei dah cukup lah sebenarnya. Okay. So malam ni sensei live teleconference. So siapa yang nak join live bersama sensei, tekan je link yang sensei dah pin. Kita akan live bersama sensei tanya soalan. Ha, janganlah segan malu-malu. Okay. Okay, menjawab soalan Wafisang. Wafisang tanya sensei satu soalan ni. Kejap sensei pinkan soalan dia supaya, okey, soalan dia adalah daripada Abdul Wafi Fauzi. Abdul Wafi, bagaimana pengalaman puasa di Jepun? Bagaimana pengalaman puasa di Jepun? Okey, untuk pengalaman berpuasa di Jepun, sensei puasa kat Jepun pada biasanya, tak silap sensei, masa tu bulan antara bulan 8, 9, 10, 3 bulan tu lah. Dan bulan tu merupakan katakan musim panas di Jepun. Sensei ingat masa 4 year bulan 7, yes, bulan 7. So bulan 7 dan bulan 8 kan puasa kat Jepun. So masa puasa dekat Jepun tu musim panas, dan semua orang tahu belajar geografi kan, musim panas ni siang dia panjang berbanding Jepun. Siang dia panjang berbanding Jepun. So siang panjang tu maksudnya macam mana? Bukan siang panjang tu, siang panjang ni subuh dekat Jepun 2:30. Kadang-kadang pukul 2 dah habis. Kira 2:30 pagi tu dah, matahari dah terbit dah. Matahari nak, kita belajar kan, apakah matahari terbit dalam bahasa Jepun minggu lepas. Saya belajar minggu lepas, matahari terbit, apakah dalam bahasa Jepun. Okay, so bila matahari tu terbit, pukul 2:30. So, kalau biasa kat Malaysia kita pukul 5:30, sekarang pukul 5:50 kan, 5:50 kat pukul 6 juga kan, 5:40 macam tu. Tengok kawasan juga, kalau Sabah Sarawak lagi cepat kan. So bayangkan dekat Jepun pukul 2, 2:30 dah subuh, dah terang dah. So jadi kita
panjang panjang nak buka apa nak lama jadi panjang kita berpuasa dekat Jepun. So ada juga keadaan masa sisi puasa kat Jepun tu, alhamdulillah memang buka puasa biasa kat rumah, tak pernah lagi dalam kelas lah setakat ni. Pernah je balik lambat, tapi berbuka puasa dekat Jepun sangat best lah, terutamanya time weekend. Sabtu Ahad dekat Nagoya dia ada masjid tau, Masjid Nagoya. Sabtu Ahad biasanya kita ada iftar. Minggu ni biasanya kadang Indonesia dengan Malaysia. Indonesia dia gabung sekali dari banyak negara lah. Minggu depan daripada Pakistan, minggu satu lagi daripada Arab dan sebagainya. So makannya sangat sedap, sangat best gila. Okay. Dan dekat Nagoya University juga dulu masa sensei dulu ada semain terawih dekat universiti. Itu pun sangat best, dekat gila dengan rumah sensei semain terawih kat Jepun. So alhamdulillah lah bagi sensei, tempat sensei tu tak kampung, tak bandar sangat, tak bandar, agak bandar. Tapi dekat Nagoya University ramai foreigner yang ambil PhD ke master, macam orang daripada Arab dan sebagainya. So orang Islam kat sana pun banyak jugalah. Okay, so yang tengah live bersama sensei, jangan lupa untuk klik like and share video ini supaya lagi ramai orang dapat manfaat. Dan sensei minta siapa yang tanya soalan tu, tekan link dekat pin tu, join live bersama sensei pada malam. Tanya je soalan, lepas tu kita boleh berborak sekali. Kan kita kan PKP kat rumah je sekarang, kan? Tak ada orang nak berborak. So apa kata berborak dengan sensei secara live pada malam ini. Okay, yang live bersama sensei, jangan lupa untuk klik like and share video live ini, dan juga tag kawan-kawan anda yang nak belajar bahasa Jepun, yang tahu ni Jepun. Okay, so ada apa-apa soalan, waktu berbuka puasa sahur waktu sekarang juga, time Japan prayer time dulu. Ini sisi tak berusaha. Okay, so yes, ini matahari terbit yang sisi cakap semalam. Okay, alhamdulillah. Waktu berbuka dan waktu sahur di Jepun pukul berapa? Yang ini berbuka puasa, sisi rasa sisi dah jawab tadi. Husin ni berbuka puasa dekat Jepun 6:30, pukul 7, tengok keadaan juga. So banyak lagi dekat Jepun bagi sisi, alhamdulillah sebab sisi duduk rumah. Sisi duduk rumah 3 orang, sisi tak duduk seorang. So 3 orang sensei selalu buka puasa dengan kawan sensei lah. Okay. Yes. Soalan yang seterusnya. Ada apa? Ada yang nak tanya soalan? Ada yang join live? Tekan je tu nanti sensei kat invite. Tekan. Masuk dalam sensei punya group ni. Itu sensei akan pancarkan live itu. Okay. Kalau tak nak pancarkan boleh tanya juga secara biasa macam ni. Tak payah tunjuk muka pun tak apa. Tapi yelah, sensei pun okay je tunjuk muka dekat anda bercakap. So boleh lah kita sama-sama live bersama sensei pada malam ini. Okay. So ini antara soalan yang seterusnya daripada Shakir_Muhammad. Shakir_Muhammad. So soalan dia tanya mengenai pernah rasa bencana alam di Jepun. Apa persepsi pasal tinggal di Jepun selepas pengalaman itu? Ini soalan ni saya saling sebiji-sebiji apa yang dia tulis tau. So mungkin ada perkataan yang tak lengkap sangat macam kan. Okay. Pernah rasa bencana alam di Jepun. Okay. Masa sensei dekat Jepun 2008 sampai 2012. 2011 adalah silap. 2012. Yes, 2012 masa bulan 2 bulan 3 tu. Bulan 2, bulan 3 tu adalah satu tsunami sangat besar dekat Jepun. Yang sampai ada yang terpaksa yang datang ke Jepun untuk flight bulan 3 tu kena extend sampai bulan 5 baru datang ke Jepun. Yang tsunami paling besar tu, yang yang kecoh memang sangat-sangat tu lah. Sekarang dah masuk 8 tahun kan? 8 tahun lah tsunami yang paling besar tu. So tapi malangnya, sensei bernasib baik lah. Masa perkara bencana besar tu berlaku, tsunami tu berlaku, sensei tak ada kat Jepun. Masa tu sensei mungkin ada kat Malaysia, sensei ada kat mana? Sensei masa tu dekat France, sensei tengah travel masa tu. Yeah, sebab masa tu cuti semester nak masuk fourth year, daripada third year nak masuk fourth year. So sensei tak ada kat Jepun masa tu. Tapi sangat teruk, kawan sensei balik Malaysia, ada yang duduk kat dalam bilik dia cakap bergegar. Tapi sensei pernah merasai gempa bumi kat Jepun. Okay, 2011. 2011. Betul lah. 2011. 2011 kan? Cukup mati. Oh betul, 2011 sebab 2012 sensei dah grad. 2011 betul eh Afnan, terima kasih kerana membetulkan sensei. 2011 sensei tu masa third year nak masuk fourth year. Fourth year sensei grad 2012 bulan 3. So betul lah
2011. Okay, so Sisi pernah merasai gempa bumi dekat Jepun masa tengah dalam bilik, masa tu first year saya Sisi. First year tengah dalam bilik, tengah belas tadi, tiba bergoyang. Rasa tak kerusi macam bergoyang. So Sisi pelik lah, asal-asal bergoyang ni. Lepas tu bergegak, tu bergoyang tu semua orang, Sisi terus keluar bilik, dan Sisi terus keluar bilik dan semua orang keluar bilik lah. Semua orang keluar bilik. Bila semua orang keluar bilik, Sisi pun tanya asal apa berlaku. Semua cakap jishin. Dalam bahasa Jepun, jishin tu maksud dia apa, gempa bumi. Yes, gempa bumi. Okay. So itu Sisi bersama apa pengalaman Sisi masa dekat Jepun, bencana alam. Dan dekat situ juga persepsi tinggal di Jepun masa bencana tu, orang kat Jepun kalau ikut sensei, ada orang sensei nak join live sensei. Nanti sensei invite, lepas soalan ni sensei akan invite, boleh ke? Dah ready ke tu? Sensei tengok kamera dia gelap lagi sekarang. Okay, orang Jepun sangat cepat untuk menangani masalah bencana di Jepun. Sangat cepat. Macam ada kalau gempa bumi bantuan dia sangat cepat. Lepas tu ada yang dia cakap apa lah, macam jalan bila gempa bumi ada jalan-jalan yang berlubang dan sebagainya. Dia satu hari dua hari dah dapat settlekan. Tapi sekarang sayang ramai orang tengah kecam Jepun mengenai masalah COVID-19. Kita sama-sama doakan perkara yang berlaku kat Jepun dan seluruh negara. Kita sama-sama doakan coronavirus dan COVID-19 ni terus orang cakap reda dan dapat vaksin dia, kita dapat menjalani kehidupan seperti biasa. Itu pengalaman sensei. Bagi sensei, dia orang sangat baguslah untuk menangani masalah-masalah di Jepun. Okay, dah ready ke nak join bersama sensei? Boleh ke sensei invite kejap sensei try invite orang yang bersama sensei, nak join live bersama sensei. Kalau anda ada pun soalan, boleh komen je kat bahagian ruang bawah. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sazasam okay. Ini aku sensei, macam gelap je. Kejap, sensei tutup dulu, kejap okay, so ada soalan lagi dekat Fukushima. Yes, dekat Fukushima. Ada lagi soalan lain, tanya. Okay, apa pengalaman paling pahit masa sensei belajar dekat Jepun? Wow, okay, this is very interesting. Dan setiap kali live pun sensei ada cerita sendiri. Raizmi Remy, soalan dia, apakah pengalaman paling pahit masa sensei belajar dekat Jepun? Pengalaman paling pahit masa sensei belajar dekat Jepun adalah masa first year. Sisi tak pernah fail subjek dekat sekolah tu semua. Dekat universiti, dekat UAM pun tak adalah teruk sangat. Tapi masa dekat Jepun, Sisi fail 4 subjek untuk first sem. Second sem, Sisi fail 3 subjek. So itu salah satu perkara yang menyebabkan Sisi orang cakap bersemangat. Sisi turning point. Banyak kali Sisi cerita dalam live. Korang boleh tengok dalam live sensei sebelum ni. Itu salah satu turning point dalam hidup sensei, bagaimana sensei masuk club. Bukan club ni, club persatuan dekat Jepun. Dan macam mana sensei tiba pengalaman untuk belajar bahasa Jepun, dan macam mana sensei improve belajar bahasa Jepun dengan ada kawan-kawan untuk bercakap bahasa Jepun. Okay, so Saza dah ready nak bersama sensei pada malam ini, Saza. Okay. Hai. To Saza-san, konbanwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Saza-san, o genki desu ka? Genki desu. Chotto isogashii desu. Chotto isogashii desu ne. Hai, osukare sama desu. Okay. Saza baru balik kerja apa ni? Oh, baru balik kerja. Oh, ya ke? Buka poster dekat office ke tadi? Buka poster dekat office. Baru balik. Oh ya ke? Ya Allah. Okay. So Saza, apa soalan Saza nak tanya sensei pada malam ini? Ada apa-apa soalan nak tanya? Tadi Saza belajar medical term dalam bahasa Jepun. Oh, okay. Pasal ada satu Japanese ni, pekerja, dia daripada Osaka. So slang dia lain sikit daripada Tokyo punya. So wondering, Jepun pun dia ada lorat macam Kedah, Kelantan, semua tu ke?
Oh, okay. Good question. Arigato gozaimasu, sasasan. Okay, so basically, biasanya, korang selalu dengar dekat macam ni. Dekat Malaysia, kita ada macam sasasan cakap di Kelantan, di Kedah kan. Terengganu pun kadang-kadang pun ada juga lorat dia sebagainya. Sabah Sarawak pun ada juga kan. Dekat Jepun, memang setiap negeri, berkaitan setiap negeri, setiap ken tu, dia ada lorat dia. Ada dia punya, orang cakap, lorat lah, ada dia punya slang dia. Ada dia punya slang. Tapi yang sangat popular adalah dekat Osaka. Osaka kita panggil Kansai Ben. Antara kali sensei boleh cakap sikit-sikit lah. Sebab contohnya macam biasa wakarimasen kan. Contoh perkataan kita tahu wakarimasen, dia cakap wakarehen. So ada lagi perkataan-perkataan lain juga yang dekat biasa standard dia macam ni, tapi kalau masuk dekat Kansai Ben dia lain. Kadang-kadang dekat Kansai Ben juga dia intonasi setiap negeri kadang-kadang lain juga. Orang cakap ni Kansai Ben, contoh Osaka macam ni. Tapi kalau kita turun bahagian bawah sikit, ada dia orang cakap macam Kansai Ben tapi dia bukan Kansai Ben. Dia bunyi macam Kansai Ben. So bagian utara dia ke dalam. Yes, macam kat sensei dulu dekat Nagoya, kita orang ada juga tahu Nagoya Band. Oh. Tapi Nagoya Band ni sangat tak popular sangat. Biasanya orang-orang tua je yang sebut. Contohnya macam-macam, pacik-pacik kan. Contoh antara antara slang Nagoya Band, dia macam ni. Kita selalu sebut Abby Fry kan? Abby Fry. Kalau dekat Nagoya dia Abby Fry. Dia macam bunyi dia lain sikit, Abby Fry. Abby Fry. Yes. So ada lah. Yes. So ada juga perkataan-perkataan yang macam tu lah. Okay. So Sasasang, ada atau gozaimasu? Ada apa-apa soalan lagi tak Sasasang? Dah, itu saja. Okay, ada atau gozaimasu. Terima kasih banyak-banyak. Okay. So itu soalan daripada Sasasang. So siapa yang nak join live bersama Sensei juga pada malam ni, jangan lupa untuk tekan pin link Sensei pin ni kat bawah tu, dan Sensei akan bagi tahu anda. Okay, Afnan, dialect Kansai apa? Dialect Kansai apa Dialect Kansai apa? Ayat-ayat komen untuk conversation dalam bahasa Jepun mengikut topik. Okay, so ada soalan yang tanya. Okay, ini ada yang tanya Sensei, buku Japanese Language First Aid Cakap Jepun mengenai apa? Okay, arigato gozaimasu. Okay, so sebab tu Sensei cakap tadi, korang kena stay sampai habis. Yang 33 yang join live, 34 yang join live bersama Sensei pada malam ini, korang wajib stay sampai habis sebab tengah ni Sensei ada satu benda Sensei nak cerita kepada anda, dan akhir dan itu juga Sensei ada satu cerita perkara yang Sensei nak share kepada anda. Okay, sekejap Okay, Sensei akan share satu screen kepada anda untuk anda tengok buku ini. Okay, so ini adalah buku First Aid Cakap Jepun. So soalan Wafi tanya ini First Aid, Sensei cerita sedikit mengenai buku First Aid ni. So ini adalah buku First Aid Cakap Jepun. Malam ini Sensei akan sentuh sedikit topik yang ada dalam buku Cakap Jepun. Sensei akan tunjuk ini adalah buku Cakap Jepun. So siapa yang buat design dia, and then cerita ni apa dan sebagainya, table content. Okay, Sensei cerita, Sensei tak pernah buat live tunjuk mengenai buku First Aid ni. Okay, so table content yang anda Sensei tajuk ni akan tulis kat sini, siapa cakap Jepun, siapa itu founder cakap Jepun, background ni Sensei, so korang boleh tahu Sensei ni siapa sebenarnya, dia betul ke boleh cakap Jepun dan sebagainya kan. Dan ada juga background mengenai Fadilah Sensei, dan sebab buku ni dihasilkan antara Sensei, Anwar Sensei dan juga Fadilah Sensei, so dua Sensei yang buat buku ni. Lepas tu macam mana cara nak guna buku ni, kita akan tunjuk kepada anda bagaimana cara untuk guna buku ini. So bagaimana cara untuk guna buku ini, lepas tu tips untuk belajar bahasa Jepun, tips to learn Japanese, dan tajuk-tajuk dalam buku ini ada greetings. Sebab tu Sensei cakap soalan yang korang tanya tadi kan, nak start dengan huruf ke nak start dengan cakap, bagi Sensei cakap. So dalam ni Sensei akan tunjuk apakah greetings yang kita guna untuk dalam bahasa Jepun. Self introduction, macam mana kita nak kenalkan diri. Macam ada juga apakah numbers dalam bahasa Jepun. Ada yang belajar 1 hingga 10. Tapi kalau lebih daripada 10 macam mana pula? Dalam buku ni Sensei terangkan. Macam mana untuk count? Kita tahu ichi, ni, sang, yong, sampai, ju, itu dah 10. Tapi bila nak count sebiji, sebuah, sebatang, sekaki, macam mana dalam bahasa Jepun? Dia perkataan ni sangat lain. Perkataan dia sangat lain. Okay,
Dan lepas tu mengenai date, masa, time, common phrases. Common phrases ni orang Jepun selalu guna perkataan apa. Dan sisi juga ada buat topik-topik mengikut situasi macam shopping. So bila anda nak pergi Jepun, contoh lah siapa yang suka travel ke Jepun kan. So apakah perkataan kalau time pergi shopping? Ayat yang kita nak sebut. Restoran, hotel, dan ini semua ada dalam buku First Aid. Dan ada juga manga dan juga perkataan-perkataan lain. Okay, sisi tunjuk sedikit first page buku cakap. Okay, dalam ni saya tunjuk how guna, macam mana nak guna buku ini. Anda akan nampak buku ni dia akan tulis perkataan hiragana, lepas tu dia akan tulis bawah tu cara untuk baca. Dan kita tahu ejaan dia macam ni sebenarnya Ohayo gozaimasu, tapi dalam buku ni saya tulis Ohayo gozaimasu sebab saya tak nak terang, tak nak orang korang tersalah sebut jadi Ohayo u. Kan kerikunya kan Ohayo u gozaimasu. Saya akan terangkan, tekankan kepada sebutan. So jadi Ohayo gozaimasu, kena panjang. So ini yang ada dalam buku ni. Macam mana nak belajar bahasa Jepun pun tips yang saya akan tulis kat sini. First, korang kena start dengan sebab. Okay, tu tulislah sebab-sebab anda, apa lagi dan sebagainya. Saya akan tulis dalam buku ni. Okay, ini contoh topik yang pertama, greetings. Buku ni colourful tau. Colourful, tak ada yang black and white, colourful. Dan kalau korang tengok kat sini, ini first greeting dalam bahasa Jepun. Saya tulis greeting. Ada yang pertama adalah Ohayou gozaimasu. Ini dia punya English, translation English. Lepas tu ada tulisan hiragana atau katakan ada kanji, saya akan tulis. Lepas tu yang bawahnya adalah sebutan dia. Sebutan, bagaimana nak sebut. Contoh yang pertama ni, Ohayou gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Lepas macam kita tahu kan, konnichiwa ni bermaksud good afternoon ataupun hi ataupun hello. Dekat sini saya highlightkan ni merah ni sebab ramai orang salah sebut konnichiwa, konnichiwa. This mean konnichiwa, konnichiwa. So buku ni memang ajar anda bagaimana nak sebut perkataan tersebut. Dan sesi start dengan benda yang paling simple, iaitu perkataan-perkataan. Dan kalau anda tengok lepas ni ada terus lagi macam nak kenalkan diri dan sebagai nombor. Lepas tu sebenarnya dalam ni juga ada latihan tau. Contoh latihan macam nak sebut umur kita. Dan kat belakang sekali kalau anda tengok, dia ada jawapan sekali macam nak check progress kita. Mana yang paling penting dan sebagainya. Dan yang paling penting, contoh dekat restoran, macam mana kita nak cakap order, can I have this, apa, what is your recommendation menu, oh susu mewah, nan desu ka. So siapa yang nak pergi ke Jepun ke, ataupun dekat company ni ada orang Jepun, nak bercakap dengan orang Jepun dia, perkataan-perkataan apa ataupun ayat-ayat yang saya ajar dalam buku First Aid ini memang sangat-sangat simple. Dan dan siapa yang nak belajar baca hiragana pun boleh tekan ada hiragana kat sini. Okay, so sebenarnya buku ni ada lebih kurang 350 perkataan ayat yang anda boleh tengok dan anda boleh check sendiri korang punya korang punya progress. So sebenarnya saya dah print buku ni dah 750 kopi hari tu dan habis dijual masa saya lancarkan promotion hari tu untuk PKP. Ramai orang, saya nak bantu ramai orang untuk jangan fokus dekat COVID-19 negatif, duduk kat rumah tak tahu buat apa kan. So tengok TV je, saya buat promotion untuk buku First Aid. So sekarang ni buku tu dah habis. Ada dengan sensei satu kopi je ni, kat tangan sensei satu kopi je lagi. Ni sensei punya, dia kan ni buku dia, ni contoh buku kat dalam, dia punya colourful, perkataan dan sebagainya. Anda boleh tengok sendiri dan banyak sangat feedback daripada orang yang dah dapat buku ini. Dan sebenarnya sekarang ni sensei ada buat promosi untuk pre-order. Pre-order sebenarnya tadi tengah hari tadi kilang baru je update sensei mengatakan buku sudah tengah print sekarang. Sensei dah hantar minggu lepas tapi dia cakap buku sekarang tengah print. So siapa nak dapatkan buku ini, siapa yang nak dapatkan, nak buat pre-order untuk buku cakap Jepun ini, sebenarnya anda boleh komen dekat bahagian bawah, komen dekat bahagian bawah cakap sensei saya nak buku ni ataupun saya nak untuk dapatkan promotion buku ini sebenarnya. So sebenarnya buku ini kalau anda tahu sensei buat promosi sempena pre-order ini, promosi sempena pre-order ini hanya RM46.
normal price dia ada RM59 sebenarnya, RM59, dan free postage untuk Semenanjung. Untuk Semenanjung. So RM46 normal sesi jual adalah RM59 tau, RM59. Dan kalau orang kena bayar post lagi RM10. Bayar post lagi RM10 dah RM69. Tapi hari ni malam ni sesi pagi last ni kalau nampak poster ni dia hanya valid 1 hingga 4 Mei. So malam ni adalah 4 Mei. So malam ni adalah hari yang terakhir untuk dapat promosi RM46 plus free postage. So jangan lepas, korang jimat berapa ringgit kat sekarang ni? RM13. Tambah lagi RM10 postage, RM23 korang jimat. Korang tak, korang tengah bayar lagi RM23 untuk buku tersebut. Okay, sisi tahu, alah sisi nanti beli lagi murah lagi. Next time ada lagi. Tak, sisi tak tahu ada ke tak lepas ni. Macam minggu lepas, dua minggu lepas saya buat pre-order untuk RM40. Masa tu saya jual RM40 je. Sekarang tu harga naik, makin naik, makin naik. RM40, RM43, sekarang dah RM49. Memang harga akan naik dan akan stay sampai RM59. So siapa nak beli RM59, tunggulah nanti. Okay. Dan yang paling best ni sebenarnya, kalau anda dapatkan buku itu dalam promosi Ramadan ini, Sensei akan buat cakap Jepun Japanese language first aid online class ini secara percuma saja kepada siapa yang dah dapat buku ini. Okey, sebenarnya siapa yang dah pernah beli buku ini dengan Sensei sebelum ni, Sensei ada hantar SMS kepada anda untuk join satu group Telegram untuk siapa yang beli buku saja. Lepas ni Sensei akan invite kepada satu group private lepas ni untuk Sensei buat live. Sebab korang dapat buku tu kan, Sensei dah tunjuk buku tu macam mana kan. Kadang-kadang dia nak sebut sendiri tak tahu betul ke tak. So Sensei akan buat live macam ni. Sensei buat live, Sensei akan pergi page by page untuk ajar anda secara percuma. Best ke tak? Dapat buku, lepas tu dapat kelas lagi free. Lepas tu kalau korang tak tahu pun korang boleh tengok-tengok banyak kali lagi. So itu untuk buku first aid. So siapa yang berminat boleh komen saya nak di bawah. Sensei akan ada agent cakap Jepun yang akan bantu anda lepas ini macam mana untuk dapatkan buku first aid itu. So jangan lepaskan peluang ini untuk dapatkan buku first aid. So kalau ada apa-apa soalan, korang boleh komen dekat bawah. Sensei akan bantu anda jawab soalan. So malam ni Sensei akan jawab saja soalan anda mengenai apa saja. Okay. So kalau ada apa-apa soalan, komen dekat bawah. Sensei akan bacakan soalan anda. Okay, ada orang cakap, Sensei kata dialek Kansai, tak apa-apa klik. Oh, wakarehen. Dialek Kansai ni dialek macam Kelantan. Orang cakap, kadang-kadang orang cakap dialek Kedah dekat Jepun. Macam tu. Okay. Bashir, Sensei, genki desuka? Hai, genki desu. Husin, akan datang ada lagi tak buku edisi lain? Sensei sekarang tengah buat banyak lagi buku-buku yang akan datang masa PKP ni. Banyak juga buku tengah buat. Okay. So siapa yang nak dapatkan promosi boleh komen saya nak, nanti akan ada agent akan bantu anda bagaimana untuk dapatkan buku tersebut. Okay, so yang nak join live bersama Sensei pada malam ni boleh tekan link yang Sensei pin dekat bahagian ruang ni dekat komen ni ataupun dekat atas ni. Sensei akan invite. Tadi Sazazang dah join bersama Sensei tanya tentang apa dialect. Kita sambung malam ni tentang dialect dekat Jepun. Dekat Jepun ada dialect ke? Okay, so seterusnya, okey ke? Semua okey pada malam ni? Kalau apa-apa soalan boleh tanya dekat bawah, Sensei akan jawab soalan anda. Okey, so ini daripada Afnan. Orangnya ada dekat sini. Sensei suruh join live. Dia tak nak join pula. Malulah nak tunjuk muka dan sebagainya. Okey, tak apa. Sensei jawab soalan Afnan. Afnan Kira, kami perlukan buku edisi kedua pula. Yes, coming soon akan ada buku tulisan Jepun, buku grammar, buku kanji, ada flashcard lagi. So nantikan. Okey. Okey. Biasanya soalan daripada Afnan Kida. Afnan tanya, biasanya berapa bajet melancong ke Jepun untuk backpackers? Saya salah je backpacker ni. Dia kena ada C ya, tak salah saya. Backpacker kan? Yes, backpacker. So berapa bajet untuk orang nak pergi ke Jepun, melancong ke Jepun untuk backpacker? Okay, so soalan ni sangat menarik sebenarnya. Sebenarnya sebelum masa COVID-19 tu, Sensei baru pergi Jepun sebenarnya bulan 3 tu. Yes, awal bulan 2, akhir bulan 2, awal bulan 3. Masa tu dah kat
China dah teruk kan, kat Jepun pun tentang masa tu dekat ada kapal yang tak boleh mendarat dekat ada Tokyo dan sebagainya yang tak boleh keluar tu kan. Sebenarnya dan Sensei pun selalu bawa pelajar-pelajar ke Jepun. Sebenarnya Sensei ada trip bulan akhir bulan 3 awal bulan 4 hari tu, trip Sakura ke Jepun, ada yang telah mendaftar dengan Sensei tapi sayang tak dapat pergi sebab COVID-19. Okay, so biasanya berapa bajet melancong ke Jepun untuk backpacker? Soalan ini bergantung, jawapan ini bergantung kepada anda sebenarnya. Bagi Sensei, RM2,500 pun cukup, RM3,000 pun cukup, RM5,000 pun cukup. So bergantung kepada anda, tengok anda dapat. Yang paling pertama, yang paling penting bila anda nak pergi Jepun, tiga benda yang paling penting anda kena tengok. Yang pertama adalah tiket flight. Tiket flight ni akan menentukan bajet anda mahal ke murah. Ada yang dapat beli tiket flight RM1,800, ada RM2,000, ada RM1,500, ada yang beli RM700, ada itu promosi RM300,500, ada itu RM400 je kan. So tiket flight akan mempengaruhi bajet anda. So kalau anda dapat tiket flight RM400 dengan RM1,800, beza dia berapa? Banyak kan? RM1,200 kan? RM1,400 yang beza kan? So tiket flight yang paling pertama lah. Okay. Yang kedua, yang akan mempengaruhi korang punya bajet masa travel kat Jepun adalah transportation. Flight tu satu hal, maksud sini transportation ni transportation masa dekat Jepun. Sebab dekat Jepun anda akan naik Shinkansen ke bullet train, anda akan naik train ke, kalau siapa malah naik train jangan kaki lah. Bergantung juga ada tempat yang anda boleh jalan kaki, ada tempat yang anda kena naik bus ke naik train ke naik Shinkansen dan sebagainya. So bergantung juga kepada road ataupun korang punya laluan nak ke tempat mana. Kalau pergi Tokyo saja, bagi Sensei tak mahal sangat sebab naik subway je, naik densha je sebenarnya. Dan ada juga kalau bila naik transportation kat Jepun ni, kalau korang tengok ada banyak pass. Ada yang pass yang 3 hari, ada yang pass yang 2 hari, 1 hari, ada yang pass boleh naik Shinkansen suka hati selama 7 hari ke 3 hari kan. Boleh pergi di tempat-tempat yang paling penting. So korang kena plan. Dan ada yang, itu yang kedua, transportation dekat Jepun. Sebab itu sangat akan mempengaruhi korang punya budget masa travel. Dan yang ketiga adalah makan. Bagi saya sih makan ni mempengaruhi juga. Sebab dekat sana makan ada yang 500 yen, 500 yen lebih kurang RM20. Tapi kalau ada yang 100 yen macam onigiri pun tak sampai 100 yen, ada 100 yen. So lebih kurang RM3. So basically makan dekat sini agak mahal sedikit berbanding makan dekat Malaysia. Dia macam mahal sikit lah macam so mungkin ada caranya nak jimat untuk makan ni, korang bawa makanan dari Malaysia siap ataupun makan luar sekali je setiap hari. So itu bergantung kepada anda. Kalau backpackers mungkin anda makan kat luar sekali je ataupun makan banyak bawa sambal ikan bilis ke, saya tak sure, bawa rendang ke apa semua kan. So bila cakap backpackers ni bergantung kepada, ada juga yang jenis macam dah sampai Jepun mestilah nak makan makanan Jepun kan. Takkan nak makan makanan Malaysia, mesti kena try makanan Jepun. So itu bergantung kepada anda. Okay. Saza, pergi Jepun dengan Sensei best, banyak benefit Sensei jadi tour guide dan anda boleh naik anak. Yes, Saza ni pergi trip first dengan Sensei. Masa tu kita trip pergi Tokyo kan, lepas tu main salji dan sebagainya dengan Sensei. Yes, pakai kimono lah masa tu, pakai Jepun, Sensei ingat lagi. Naik Ana Airline masa tu, naik Ana Airline dan sebagainya, sangat best masa trip dengan Saza. Ramai, masa tu 14 orang pergi trip Sensei. Yang paling best, Sensei yang buat korang punya itinerary, Sensei dia tour guide, Sensei cakap Jepun dan sebagainya. So insyaAllah kita doakan dapat lagi pergi Jepun sama-sama lagi lepas ini. Okay. Basir, Sensei, apa makanan Jepun yang menepati cita rasa Melayu? Saya yang saya nampak macam okonomiyaki. Oh, soalan ni agak makanan apa yang menepati cita rasa Melayu eh? Di sini bergantung kepada orang kalau tanya nama menepati cita rasa Melayu ni. Sebab ada yang tak suka pedas, ada yang suka pedas. Kalau yang suka pedas, makanan Jepun ni tak pedas sangat. Kalau yang tak suka pedas, sesuai lah kot makanan Jepun. Kalau yang suka sushi mentah boleh lah makanan Jepun. Kalau tak suka sushi, tak suka yang mentah, tak boleh makan Jepun. So banyak sebenarnya. Bagi Sensei ada je makanan Jepun. Contoh macam udong. Bagi Sensei udong pun macam mie sebenarnya. Macam miso. Bagi Sensei punya sup macam miso. Takoyaki pun
Okey juga. Dekat Jepun sekarang banyak sebenarnya makanan halal. Macam dulu orang cakap ayam goreng tak boleh makan, tapi dekat sini boleh makan ayam goreng. Ada yang halal. Macam kebab, bagi saya kebab Jepun sedap. Kebab Turki kat Jepun sangat sedap berbanding kat Malaysia. Saya tak tahu kenapa. Mungkin sebab sejuk kat sana, saya makan time sejuk. Kebab bagi saya sedap, sedap kat sana. Okay, so ada apa-apa soalan lagi? Sebenarnya ada lagi banyak soalan yang dia tanya malam ni. Kalau anda ada apa soalan, anda boleh komen kat bawah untuk tanya soalan kepada Sensei. Okay, so ini soalan daripada Afnan, tanya tentang backpackers. Kita pergi seterusnya sementara. Siapa yang nak join live bersama Sensei, boleh je tekan link Sensei pin dekat bagian komen ataupun link bagian atas untuk join live bersama Sensei. Okay, dan jangan lupa untuk klik like and share video ni dan juga tag kawan-kawan anda yang nak belajar bahasa Jepun. Okay, yang nak pre-order buku First Aid Cakap Jepun, boleh komen dekat saya nak buku ataupun PM di Sensei, sebab dalam ni ramai je agent CJ Fighters yang berada bersama dengan anda. So dia akan bantu anda bagaimana untuk mendapatkan promosi pre-order Cakap Jepun, First Aid Cakap Jepun. Okay, ni soalan daripada m.syzwi.h M. Sazwani kot Sensei rasa nama dia ni. Pekerjaan apa yang sesuai kalau ambil kerja tu kejuruteraan? Ni salah eja ni. Kejuruteraan. Sensei betulkan lagi soalan. Kejuru. Okey. Teraan. Okey. Kejuruteraan elektronik dan elektronik automation and robotik kat Jepun. Okey. Untuk soalan ni senang je. Pekerjaan yang sesuai adalah Sensei. Sebab dulu Sensei ambil electrical, electronic engineering, information engineering. So Sensei punya research masa final year, fourth year, Sensei buat research setahun tau. Dia macam budak master, orang master, pelajar master buat research. Memang kat Jepun kena buat research setahun, bukan 6 bulan macam kat Malaysia. Sensei buat tentang, masa tu Sensei buat tentang programming. Sensei buat tentang data, macam mana nak kurangkan data, penghantaran signal data daripada sensor kepada sensor. Sensei ke database masa tu. Itu Sensei buat. So untuk menjawab soalan ni, pekerjaan apa yang sesuai kepada kalau ambil kejuruteraan electronic engineering? Bagi Sensei tanya diri anda dulu sendiri, korang nak belajar ni nak jadi apa nanti? Ada yang belajar sebab itulah laluan yang orang cakap, ambil engineering, gaji tinggi nanti. Kalau fikir macam tu, kerjalah yang ambillah course engineering. Kalau cakap saya meminat nak ambil bahasa, so ambillah bahasa. So kalau untuk menjawab soalan pekerjaan apa yang sesuai untuk ambil kerjaan apa yang sesuai untuk ambil kejuruteraan elektronik, ini bergantung kepada bidang apa yang anda minat. Minat sebenarnya, sebab boleh menceritakan mengenai elektronik, banyak company Jepun yang nak ambil engineer sebenarnya, sebab dia orang memang tak cukup apa rakyat dekat sana. So macam masa kat Sensei pun ramai juga kawan-kawan Sensei yang bekerja kat sana, ambil kerja bagian engineering, ada yang kerja bagian robotik. Macam Haris Sensei sendiri pun kerja salah satu company Jepun kat Jepun setahun. Dia buat satu alat, dia buat benda yang digunakan dalam iPhone sekarang. So macam iPhone akan lancar setahun lagi, sekarang dah buat dah. Itu macam Haris Sensei. So sebenarnya Syarazi Hamzah, Nuan Sensei, Nuan Sensei, hai Nuan Sensei, hai konbawa. Okay, so pekerjaan ini bergantung kepada company apa yang anda nak apply dan minat sebenarnya. Banyak kalau ambil engineering, dia sebenarnya kalau cerita bila belajar kat Jepun ni sebenarnya, bagi Sensei korang ada satu gift tau. Ada satu orang cakap benda yang best, sebab yang pertama, ambil kalau siapa ambil engineering lah, korang boleh tahu, pandai engineering, tahu pasal engineering. Dan yang kedua adalah sebab korang tahu bahasa Jepun. Berbanding orang Malaysia belajar engineering tapi tak tahu bahasa Jepun, tak English kan. Kita tahu bahasa Jepun dan engineering. So itu dah memberi satu advance kepada kita. Kalau lepas kita belajar tu, kita tak nak buat engineering, kita nak ambil bahasa. Macam Sensei kan, Sensei mengajar bahasa Jepun sekarang. Sebab Sensei dulu degree Electrical Electronic Information Engineering, dia Sensei sambung master dalam electronic system. Tapi sekarang jadi Sensei cakap Jepun. Lain kan? Sensei pernah je dapat tawaran untuk belajar bekerja kat Jepun tapi tak pergi. Itu je lah. So banyak je sebenarnya yang anda boleh buat jika dapat cakap Jepun dan juga dapat belajar bahasa Jepun, dapat belajar engineering. Okey.
Kalau belajar bahasa Jepun nak ambil bidang lain pun tak ada masalah. Dekat Jepun sekarang banyak peluang sebenarnya. Sebab sekarang ni sensei cakap Jepun ada buat satu kolaborasi sebenarnya dengan satu college dekat Malaysia. Nama program tu dah Look East Policy, LEP. Korang boleh ambil short term ataupun long term. Dia ada diploma dengan short term course. Short term course dia dah masuk 3 bulan. Lepas tu korang ambil JLPT, Japanese Language Proficiency. Tak silap sensei kena ambil N2 ke N3, lepas tu dapat buat internship kat Jepun, lepas tu cari kerja kat Jepun. So itu satu program yang berlaku sekarang. Tapi disebabkan COVID-19, diorang kelas tu ada juga dekat college, secara online. Dan satu lagi yang secara diploma, korang masih setahun belajar bahasa Jepun, lepas tu pergi internship kat Jepun dan kerja kat Jepun. Itu banyak-banyak cara. Sekarang ni, banyak sangat peluang sebenarnya untuk anda pergi ke Jepun. Sebab macam tahun lepas sensei pergi dengan salah seorang student, tahun lepas ke tahun ni? Yes, tahun lepas, bulan 11. Sensei pergi ke Jepun dengan salah seorang pelajar cakap Jepun. Kami pergi melawat Semon Gakko ataupun vocational school dekat Jepun sana. Banyak sangat peluang untuk anda bekerja kat Jepun kalau tahu bahasa Jepun sebenarnya. Yes. Okay. Ini Afnan juga tanya soalan seterusnya. Sensei boleh kemukakan soalan seterusnya. Daripada Afnan dia tanya, bagaimana cara nak apply kerja di Jepun? Bagaimana cara nak apply kerja di Jepun? Yang pertama, anda kena pandai bahasa Jepun. Okay, so untuk menjawab soalan ni sebenarnya, macam mana nak apply kerja dekat Jepun, tengok bidang apa yang anda perlu dan company tu require apa. Ada je yang tak perlu ada degree, ambil diploma, boleh buat internship kat sana. Macam Sisi cakap tadi, program LEP, Look East Policy, yang cakap Jepun berkolaborasi dengan salah satu badan dekat college di Malaysia sekarang. Ya, yang kedua, Sisi rasa memang bukan Sisi rasa wajib korang kena belajar bahasa Jepun kalau nak apply kerja kat Jepun. So itu cara yang pertama. So kena belajar bahasa Jepun. Itu sebenarnya kalau nak pergi kerja kat Jepun. Okay. So bercakap kena belajar bahasa Jepun ni sebenarnya, Sisi ada buat satu e-book tau. E-book tu nama dia Jana Pendapatan dengan Bahasa Jepun. Jana Pendapatan dengan Bahasa Jepun ni, sensei tak pernah jual lagi ibu ni, sensei tak jual pun. Hari tu sensei bagi free gift kepada siapa yang mendaftar online kelas cakap Jepun, cakap Jepun Online Academy. Sensei bagi free je Jana Pendapatan ni kalau siapa mendaftar dengan online kelas. Lepas sensei bagi free, kalau korang daftar, sensei bagi free. So malam ni sebenarnya kalau siapa yang sesiapa yang ingin mendapatkan e-book Jana Pendapatan Bahasa Jepun ni, sisi akan bagi percuma kepada yang mendaftar Cakap Jepun Online Academy malam ini. Okay, so sebenarnya kita ada promosi untuk sesiapa yang nak belajar Bahasa Jepun secara online. Kelas online Cakap Jepun promosi Hari Raya. CJWA dekat Cakap Jepun ni kita ada 100 plus video sesi kelas Cakap Jepun dan juga ada sokongan grup Telegram 24 jam buku teks berwarna-warni akses dari pelbagai peranti. Korang boleh tengok dekat laptop, dekat desktop, dekat tablet, dekat phone dan sebagainya boleh akses. Dan yang paling best ni sekarang ni, kalau korang join kelas online cakap Jepun Online Academy ni, ada group Telegram 24 hours boleh jawab. Dan korang ada Zoom dengan sensei, dengan personal sensei yang akan bantu bersama anda. Yes, Bashir, buku Jana Pendapatan. Yes, Basim sudah dapat buku Jana Pendapatan tu. Berapa page sensei buat buku Jana Pendapatan tu? Banyak page kan? Dapat percuma je kepada siapa yang mendaftar Cakap Jepun Online Academy. So sebenarnya Cakap Jepun Online Academy ni sensei dah Okay, so sebenarnya untuk Cakap Jepun Online ni, sensei sekarang ada tiga buku sebenarnya. Sensei dah bungkus lah dengan bubble wrap. Sensei nak post je siapa yang nak mendaftar. So siapa yang nak join online Cakap Jepun Online Academy pun, anda boleh komen dekat bahagian bawah ni. Anda tulis je CJOA. Anda tulis CJOA
tulis CJOA, nanti akan ada Cakap Jepun Fighters yang akan bantu anda untuk register Cakap Jepun Online Academy. So setakat ni dah sepanjang sebulan PKP ni, start daripada tak sesensi, start daripada 12 bulan itu, 12 bulan dah ada 40 orang yang berdaftar tunggu sejauh eh. Total sekarang dah Cakap Jepun Online Class dah 100 orang sebenarnya. Batch yang sebelum ni dah ada 30 orang, campur sekarang 69 dah. Dah ada 69 orang. Yang batch yang sebelum ni pun dah ada dekat 100 orang sebenarnya. Okay, so yang berminat untuk mendaftar ataupun nak tengok free preview, saya boleh bagi link kepada anda untuk tengok free preview online class ni dulu. Tengok kelas ni okay ke tak dan sebagainya, anda boleh komen je CJOA. Nanti akan ada agent ataupun CJ Fighters yang akan bantu anda bagaimana untuk mendapatkan CJOA ini. Okay, so so itu mengenai dan siapa yang daftar malam ni, saya akan bagi free percuma e-book jana pendapatan tu. Bagaimana kalau dengan ada bahasa Jepun, korang boleh dapat kerja apa? Kerja macam mana korang boleh dapat jika anda apa belajar bahasa Jepun? Kalau pandai bahasa Jepun. Okay. So, itu soalan-soalan CJOA. Boleh komen dekat bawah, geng bawah CJOA. Nanti akan ada agent yang akan bantu anda ataupun CJ Fighters yang akan bantu anda bagaimana untuk mendaftar dengan CJOA ini. Okay. Afnan ni banyak dia tanya soalan kat sini sensei, so tekan link join live bersama sensei. Tak nak join, soalan ni dah sampai 2-3 dah pertama sensei pada malam ni, tapi sensei suruh join live tak nak join segan, kenapa? Okay, sensei minta join live pun takut nak join. Okay, so boleh komen, nanti akan ada CJ Fighters yang akan bantu anda untuk mendaftar CJOA ataupun dapat free preview online class CJOA ini. Okay, so sensei udah pukul 10.30 dah, sejam dah, dah 10.36 korang bersama live bersama sensei pada malam ini. Korang dapat manfaat tak live bersama sensei pada malam ini? Okay, so jika ada sebarang pertanyaan, boleh komen dekat bahagian bawah, sensei akan jawab soalan anda. Yang nak dapatkan pre-order buku First Aid Cakap Jepun ini, anda boleh komen dekat bahagian bawah, saya nak buku First Aid ataupun nak buku ini. Akan ada CJ Fighters yang akan bantu anda malam ini, RM46 sahaja, free postage semenanjung. Dan yang paling best ni, akan ada kelas bersama sensei. Satu persatu kita akan tengok, bongkarkan macam mana nak belajar dengan buku Cakap Jepun First Aid ini. Okay, so terima kasih banyak-banyak yang join live bersama sensei pada malam ini dah. Okay, so sensei harap sangat korang dapat manfaat daripada live bersama sensei pada malam ini. Dan jika ada sebarang persoalan ataupun jika ada tajuk yang nak tanya kat sensei, korang boleh komen kat bahagian bawah. Dan sensei akan bantu anda dan boleh juga PM sensei nak tanya soalan dan sebagainya. Sebenarnya kenapa Cakap Jepun ni dibuat? Sebab nak bantu ramai lagi orang Malaysia untuk bercakap bahasa Jepun atau untuk belajar bahasa Jepun. Dan yang keduanya, sensei nak bantu ramai lagi orang Malaysia ni sebenarnya untuk menjadi orang cakap mindset kelas pertama. Kita dah tahu 2020 Tun Mahathir dulu wawasan 2020, kereta boleh terbang dan sebagainya sebenarnya. Tapi sebenarnya kita kena betulkan mindset kita dulu untuk mencakap membangunkan negara. Kalau so sensei tahu orang Malaysia ni memang pandai, memang pandai gila, yang memang pandai sangatlah sebenarnya. Cuma kadang-kadang mindset tu tak berapa kuat lagi. Dan sensei pun memperingatkan diri sensei sendiri juga. Sebab dah balik Malaysia, kadang-kadang larut je jadinya. Supaya kita sama-sama tingkatkan kita punya self-development, self-esteem kita. Self-esteem ni paling penting. Macam sensei buat live hari ni, sensei jemput korang live dengan sensei, korang tak berani untuk bercakap dengan sensei. Padahal tengok je video ni, kalau dengan sensei yang bercakap bahasa Melayu pun tak berani tanya soalan, macam mana kalau jumpa orang Jepun nanti? Nak tanya soalan, nak buka bahasa Jepun, nak cakap, buka mulut ni cakap bahasa Jepun pun akan malu juga. So sensei bagi peluang korang bercakap dengan sensei. Tapi tak ada yang, ada tadi Saza yang join bersama sensei. So peluang tu ada, sensei bagi peluang kepada anda dan sensei harap sangat korang grab this opportunity, peluang ni. Live bersama Cakap Jepun setiap hari Senin pukul 9 sampai 10, belum puasa 9.30 sampai 10.30 ni free je. Free sensei ajar. So
sesenak sangat korang grab this opportunity. Kadang-kadang orang kita ni kalau bagi free dia tak menghargai. Bila kalau kena bayar kadang-kadang, Allah kena bayar mahal lah. Tapi bila sesi bagi free, tak grab the opportunity, tak take the opportunity, tak buat apa saya suruh buat, buka mulut, start take the opportunity, tekan link, joinlah Petunjuk Sensei. Just tanya soalan je macam Saza, tanya soalan biasa je dengan Sensei. Terus lah habis. Tak ada pun Sensei tanya banyak-banyak. Korang yang tanya Sensei. Kalau tak nak tanya pun tutup muka pun okey je sebenarnya. So it's all about you sebenarnya, bukan sebab Sensei. Sensei sebagai orang cakap, cuba bagi motivasi ke, tunjuk ajar kepada anda untuk belajar, anda yang akan menentukan segala-galanya. So it's all about you. So next time kalau Sensei buat live ke, harap-harap join, jangan lupa untuk share juga. Sebab kita Sensei punya niat untuk bantu lagi ramai orang manusia, rakyat Malaysia untuk belajar bahasa Jepun, lagi nak membantu lagi ramai masyarakat Malaysia untuk dapat first class mindset. So Sensei harap korang bantu Sensei juga untuk orang cakap dapat lagi peluang, dapat manfaat daripada live. Okay, so kita ada seorang Afnan baru nak join live bersama Sensei. Sensei jemput Afnan bersama Sensei pada malam ini. Afnan sang, konbawa. Dengar ke suara Sensei? Afnan konbawa, okay, kira sekarang gelap pula. Tak apa-apa, tak nampak pula. Okay, Afnan sang. Tanya boleh sekarang, dah terkeluar pula Afnan sang. Okay, so tak apa, yang nak join live bersama Sensei, anda boleh tekan link. Sensei bagi lagi 5 minit lah. Tekan link kat Sensei Dapin ni untuk live bersama Sensei. So jangan lupa untuk klik like and share video ini supaya lagi ramai orang dapat manfaat bersama live cakap je. Okay, Basir Mokhtar. Dapat banyak manfaat sebab Sensei dan Sensei Arya atau Gozaimas. Okay, so... harap sangat live pada malam ini memberi manfaat kepada anda, dan Sensei minta kepada anda untuk share live ini supaya lagi ramai orang dapat manfaat. Share je dekat group ke, group Telegram ke, group WhatsApp ke, group Facebook ke, dekat wall anda ke. Okay, tak cuba tak tahu, come on guys. Yes, tak cuba tak tak cuba tak tahu, come on guys. Okay, itu yang paling penting sebenarnya, dan Sensei harap sangat benda ini menjadi manfaat kepada anda. Bukan senang ya Sensei. Sensei rasa dah 3 tahun ya. 4 tahun Sensei commit buat live setiap hari Isnin. Adalah yang time cuti kita Sensei tak buat live, tapi Sensei commit untuk buat live setiap hari Isnin kepada anda secara percuma. Hopefully korang take grab this opportunity. Okay. So ada yang hi, itu ada live Sensei. Konbawa. Oh, gelap tak nampak. Memang tak nampak sangat. Dia sebenarnya the link ni kena buka pakai Chrome atau tak boleh pakai Safari, kena buka pakai Chrome baru boleh buka. So cuba putuskan kamera dulu. Muhammad Afnan Sang Sensei yang join bersama Sensei ni tak apa-apa nampak. Okay, kalau anda ada apa-apa soalan lagi, soalan boleh komen bahagian bawah, dan Sensei akan bantu anda untuk jawab soalan di Jepun dan sebagainya. Okay, so Sensei rasa itu saja untuk malam ni. Dah tak ada orang juga nak join live Sensei. Dah sejam Sensei bercakap je tadi seorang. Terima kasih yang join live daripada awal sampai akhir, yang nak grab the opportunity untuk dapatkan pre-order buku First Aid ini. Anda boleh tekan, boleh PM Sensei lepas live ni ataupun komen dia nak buku, nanti akan ada CJ Fighters yang bantu anda. Ataupun yang nak tengok free preview online class pun boleh tulis CJOA, nanti ada CJ Fighters yang akan bantu anda. Okay. Okay, so Sensei rasa itu sahaja untuk pada malam ini, dan Sensei minta maaf kalau ada tersalah kata ke, tersalah cakap ke malam ini, dan semoga Sensei halalkan ilmu, dan bagi Sensei take the action, jangan lambat. Bagi kita sekarang ni dalam dunia dah masuk 2020 ni, orang kena cepat, korang kena cepat, jangan lambat. Macam ramai sekarang buat orang cakap tak boleh buat kelas online lah, susah nak buat kelas online. Tapi ramai je buat kelas online pakai Zoom lah. Sekarang saya tengok orang kat luar berlambak, orang buat kelas Mandarin lah, sekolah pun ada buat kelas online dan sebagainya. So it's all about you sebenarnya. You yang decide you nak ke tak nak. Jangan lesensi kelas jauh online pun ada, lesensi tak ada masa. Macam CJOA saya buat ni, boleh tengok bila-bila masa.
So bila mula masa korang boleh tengok live, video ni, okay? So satu lagi sensei nak ingatkan kepada yang join live pasal sensei, jangan lupa untuk follow sensei dekat YouTube Cakap Jepun. Anda boleh search Cakap Jepun dekat YouTube channel. Kat situ sensei pun ada update video-video menarik, sebagai contohnya adalah video ni. So tengok sensei habiskan live pada malam ini dengan tinggalkan dengan video ini, dan sensei harap korang dapat manfaat pada malam ini. Terima kasih banyak-banyak yang join live pada awal sampai akhir. Kita jumpa lagi minggu depan. InsyaAllah minggu depan topik pun lagi menarik. Mungkin ada tetamu khas lagi minggu depan. Okay, so jumpa anda minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minasang, oyasumi minasai. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ohayou gozaimasu. Baru-baru ini, saya dah share satu video tentang kelebihan-kelebihan jika anda pandai bercakap bahasa Jepun. So, rentetan daripada video tersebut, ramai yang tanya saya bagaimana cara-cara ataupun tips-tips ataupun step-step untuk belajar bahasa Jepun. Video kali ini, saya akan share kepada korang semua 7 tips-tips untuk belajar bahasa Jepun dengan mudah dan pantas. So, tips yang pertama adalah minat. So, apabila korang nak belajar bahasa Jepun, minat sangat penting. Adalah penyebab utama untuk korang belajar bahasa Jepun dengan mudah dan pantas. So, basically, minat ini boleh dikaitkan dengan perasaan suka, perasaan selesa, perasaan gembira. Apabila korang gembira, apabila korang rasa selesa, apabila korang rasa suka dengan perkara tersebut, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ohayou gozaimasu. Baru-baru ini, saya dah share satu video tentang kelebihan-kelebihan jika anda pandai bercakap bahasa Jepun. So, rentetan daripada video tersebut, ramai yang tanya saya bagaimana cara-cara ataupun tips-tips ataupun step-step untuk belajar bahasa Jepun. Video kali ini, saya akan share kepada korang semua 7 tips-tips untuk belajar bahasa Jepun dengan mudah dan pantas. So, tips yang pertama adalah minat. So, apabila korang nak belajar bahasa Jepun, minat sangat penting. Adalah penyebab utama untuk korang belajar bahasa Jepun dengan mudah dan pantas. So, basically, minat ini boleh dikaitkan dengan perasaan suka, perasaan selesa, perasaan gembira. Apabila korang gembira, apabila korang rasa selesa, apabila korang rasa suka dengan perkara tersebut, korang akan lagi senang untuk dapat untuk belajar bahasa Jepun. Dan perasaan minat ni sebenarnya akan memberi satu impak positif ataupun memberi kesan kepada kita apabila kita down. Dia macam susahlah, tapi kita minat terus, kita akan teruskan juga untuk belajar bahasa Jepun. So yang paling penting adalah minat. Kalau tak minat, korang pasti akan rasa susah untuk belajar bahasa Jepun. Tips yang kedua, selalu tengok anime dan dengar lagu Jepun. Sebenarnya, anime ni sangat popular daripada tahun 2000 lagi. Dan saya ingat dulu masa kecil dulu, bangun pagi, buka TV 2 ataupun TV 7 untuk tengok cerita Dragon Ball ke, nak tengok Slam Dunk ke, Digimon ke, banyak lagi anime-anime Jepun. Sebenarnya, korang semua nak tahu, anime Jepun ni dia ada pelbagai genre. Ada yang bentuk sport, ada yang science fiction, ada yang tentang love, ada yang pasal dunia dan sebagainya. So, cuba pilih anime yang bersesuaian dengan diri anda. Macam saya suka sport. Contoh anime sport ada macam Haikyuu, Kuroko no Basketo ataupun Slam Dunk. So benda-benda tu, bila korang dengar anime ni, banyak korang akan biasakan telinga anda dengan perkataan-perkataan Jepun. Sama juga dengan dengar lagu-lagu Jepun. Apabila anda dengar lagu-lagu Jepun ni, akan biasakan diri dengan telinga anda dengan perkataan-perkataan dan juga ayat-ayat Jepun. Dengan tengok anime ni, anda akan juga dapat vocabulary ataupun perkataan-perkataan baru, perkataan-perkataan Jepun. Dan benda ini, selain daripada kita minat tengok anime, minat dengar lagu Jepun, kita akan juga belajar bahasa Jepun daripada lagu dan juga anime.
anime tersebut. Tapi ingat, anime ni sebenarnya sangat sesuai untuk siapa yang nak belajar bahasa Jepun, fokus kepada perkataan-perkataan. Kerana anime ini kurang sesuai untuk siapa yang nak fokus kepada grammar. Kerana mungkin ayat ataupun perkataan yang digunakan dalam anime itu adalah bahasa pasar ataupun bahasa casual yang tidak sesuai digunakan dalam kehidupan seharian kita yang kita perlu bercakap dalam bentuk formal. Kita tahu dalam bahasa Jepun ni ada peringkat level tu, ada casual, ada formal, ada sangat-sangat formal dan seterusnya. Tips yang ketiga, free online learning. Apabila saya cerita mengenai free online learning ni, banyak perkara yang boleh kita guna. Yang pertama contoh apps. Banyak software ataupun apps yang boleh kita guna untuk belajar bahasa Jepun seperti Imiwa. Ini guna untuk kosakata, untuk tulisan Jepun dan sebagainya. Kita ada juga HelloTalk. HelloTalk ni kita akan dapat berinteraksi atau mencari kawan, cari partner orang Jepun yang minat belajar bahasa Inggeris, orang semua yang minat belajar bahasa Jepun. So daripada situ kita ada mutual understanding. So yang ini akan ajar anda bahasa Jepun dan anda akan ajar bahasa Inggeris. At the same time kita akan bertukar-tukar pendapat. Sekarang ni banyak sangat video-video di YouTube